Pengundian awal bagi pilihan rakyat kecil kawasan Parlimen Bukit Gelugur bermula 8 pagi berjalan lancar. 83.10% keluar mengundi dicatatkan selepas pengundian tutup pukul 2 petang. Ia membabitkan 148 pengundi berdaftar di 4 pusat pengundian, masing-masing di Tabika Kemas, Markas Gerakan Merin Wilayah 1 di Batu Uban, Bilik Maklumat Balai Polis Air Hitam, Bilik Maklumat Balai Polis Bandar Baru dan Markas Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM KD Sri Pinang di Gelugur. Daripada 148 pengundi yang layak mengundi awal, hanya 123 menunaikan tanggungjawab masing-masing. Hasil lawatan saya pasal lokasi ini semuanya orang yang beruniform, ya, anggota beruniform, keadaannya tenang, terkawal, tak ada masalah. So dia punya keadaan keselamatan walaupun di sini kita lihat di tepi jalan, tapi keadaan amat terkawal lah. Tak juga, tadi saya pergi dah okey lah. Tapi saya rasa mungkin di KD Pinang ni ramai yang bertugas. So saya rasa mungkin tengah hari sikit ramai lah. Kawasan Parlimen Bukit Gelugur mempunyai 82,431 pengundi berdaftar. 17 pusat daerah mengundi akan dibuka pada pilihan raya kecil itu dengan 139 saluran untuk pengundian biasa yang akan diadakan Ahad ini. Pilihan raya kecil Parlimen Bukit Gelugur menyaksikan pertandingan empat penjuru antara calon DAP Ram Kapal Singh Dio, Naib Presiden Parti Cinta Malaysia Datuk Huan Cheng Guan dan dua calon bebas Muhammad Nabi Buks Muhammad Nabi Abdul Sattar serta Abu Bakar Siddiq Muhammad Zan.